Masihkah adik-adik ingat bagaimana kita menghabiskan masa di sekolah sebelum pandemik COVID-19 melanda? Selepas kira-kira sejam mempelajari satu subjek, kita menyambung kelas selama sejam lagi untuk subjek yang lain. Begitulah yang berulang-ulang dari saat kita masuk ke dalam kelas hingga kelas berakhir pada hari tersebut. Ada kalanya terasa bagaikan masa bergerak dengan terlalu perlahan. Akibatnya, murid-murid sekolah hilang fokus semasa pembelajaran dan pengajaran berlangsung. Sebenarnya, rasa cepat bosan ini berpunca daripada mental yang penat kerana otak kita menerima pelbagai maklumat dalam jumlah yang besar secara berterusan. Jadi, bagaimana caranya untuk kita memastikan proses pengajaran dan pembelajaran berlangsung dengan lebih efektif? Jom sama-sama kita saksikan. Didik TV. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Nadiah dalam episod terbaru Majalah Didik, sebuah usaha antara Kementerian Pendidikan Malaysia, Impact Hub Kuala Lumpur dan Media Prima. Mengungkap semula perkongsian saya pada awal rancangan tadi, ramai murid sekolah yang cepat berasa bosan dan kurang terdorong apabila berada di dalam kelas bagi tempoh yang agak lama. Apa tidaknya, setiap hari paling kurang 5 subjek yang harus dipelajari. Lain guru, lain penyampaiannya. Lain subjek, lain pula cabarannya. Sebenarnya, mental fatigue atau kelesuan mental berlaku apabila otak kita menjalankan aktiviti kognitif yang berpanjangan. Kognitif di sini bermaksud proses atau aktiviti mental yang melibatkan penerimaan maklumat berbentuk pengetahuan dan memahami pengetahuan tersebut menerusi pemikiran, pengalaman dan deri rasa. Sebab itu, dalam episod kali ini, kita akan menyertai sekumpulan murid dari Sekolah Kebangsaan Desa Cempaka Negeri Sembilan yang akan berkongsi tentang projek impak sosial mereka iaitu Brain Breaks Box atau kotak merehatkan minda. Apa kata kita berkenalan dahulu dengan Sekolah Kebangsaan Desa Cempaka. SK Desa Cempaka kini menempatkan kira-kira 1,355 murid-murid dan 90 orang guru. Sekolah yang dibangunkan pada tahun 1999 kini berada di bawah kepimpinan Puan Haizi Mustafa. Buat pengetahuan anda, sekolah ini mencatatkan antara pengambilan murid-murid tertinggi dalam daerah Seremban, Negeri Sembilan. Selain itu, Sekolah Kebangsaan Desa Cempaka juga pernah menempa nama dalam pelbagai aktiviti di luar kelas, termasuklah antara 5 buah sekolah cemerlang dalam program Design for Change I-CAN Schools Challenge bagi tahun 2020 dan 2021. Johan tokoh nilam bahasa Inggeris Negeri Sembilan tahun 2021, Johan senam robik Milo Active Jam peringkat negeri dari tahun 2018 hingga 2020. Johan kebangsaan HIP Let's Read and Share Book Review tahun 2021. Menduduki tangga 3 teratas bagi pertandingan pidato dan bahas peringkat negeri dari tahun 2016 hingga tahun 2021. Jelas sekali bukan calang-calang sekolah yang akan kita lawati sebentar nanti. Tidak hairanlah murid-murid di SK Desa Cempaka mampu mengilhamkan projek impak sosial seperti Brain Breaks Box ini. Mereka juga telah didedahkan dengan metodologi FITS yang diaplikasikan semasa menghasilkan Brain Breaks Box. FITS merupakan gabungan Feel, Imagine, Do and Share yang dijadikan rangka dalam semua program impak sosial menerusi program Design for Change I-CAN Schools Challenge ini. Menerusi elemen FITS, murid-murid dapat memupuk sikap positif, percaya kepada diri menggunakan moto I can atau saya boleh. Apabila kita yakin dengan diri kita, sudah pasti kita boleh mencapai kecemerlangan dalam apa jua bidang yang kita ceburi. Baiklah,
Jangan lengahkan masa lagi. Mari kita saksikan paparan kali ini. Aktiviti-aktiviti yang dilakukan adalah berkaitan dengan minda dan juga pergerakan, dan ini berada dalam kotak, sebab tu nama dia Brain Breaks Box. Our teacher, Miss Sarah, usually went to each of us and asked if we like to join the program called I Can School Challenge. So I'm pretty sure each one of us, or anyone in the group that have this hyper energy that think that we can bring a change to the school. So with no hesitation, we just took the opportunity. Cikgu kami yang dapat idea untuk projek ni, dan kami cuba untuk membuat projek ni lebih menarik. Nama projek ni dapat daripada idea dia. Idea asal dia adalah untuk bantu murid-murid untuk kembalikan balik fokus diorang, sebab bila diorang duduk lama-lama diorang hilang fokus dan rasa bosan untuk belajar. Brain Breaks Box ni dia berkaitan dengan otak, untuk nak mencerdaskan otak kita, nak menyihatkan otak kita dan melatih otak kita untuk aktiviti-aktiviti yang dijalankan. I feel like I have this one energy with that I can at least bring an impact to the school. Hi, we're the SKDC Superheroes! I'm Megat, that's me, talking about problems I feel strongly about. As a group, we discussed and felt that due to the strict standard operating procedure, we had to sit for long periods of time during school. When school reopened after the movement control order, not only do we have to sit far apart from our friends, we had to remain at our seats at all times, including eating at our desks during recess. This made us feel bored and frustrated. It even makes us lose focus sometimes. Hi, I am Noor, and this was when we brainstormed the possible solutions to cope with boredom and frustration at a time of social distancing at school. We had so many ideas, but we finally decided on Brain Breaks, and that's our Brain Breaks box. Atira here, let me tell you what the Brain Breaks box is. It's basically a toolkit to conduct brain breaks. We printed out instructions for a variety of brain break activities and even included materials like dice and a USB drive of songs. We took our Brain Breaks box and presented it to our headmistress, Madam Haizi binti Mustafa, showed it to our teachers and explained how they could use it, and finally used it to conduct brain breaks in 10 classes of different level pupils. Hey everyone, I'm Arisa. You might wonder what brain breaks are in the first place. Well, they are mental breaks we can take in between learning tasks. These short activities can be active or relaxing. Did you know that doing brain breaks can help improve health, boost attention, and build creative thinking skills? Imagine all that goodness in a box. Look how energized all the kids are. I'm sure they will be more than ready to learn after this. This is Damia, and I'm going to tell you how we share our project with our school and community. Like Atira said before, we share this project with our headmistress, teachers, and schoolmates face to face. Apart from social media, we also sent an invitation letter to a company executive who is interested to hear about the Brain Breaks box. We plan to make a Brain Breaks box for every class, and beyond that,
We hope to spread awareness on the benefits of having brain breaks box to other schools. Be the change you want to see in the world. After a lot of brainstorming, after we look at the corridor and the class and the children, we just look like they just feel bored, and then we don't think that the children or the students have energy to learn. Kami sediakan senarai aktiviti brain breaks dan bahan-bahan yang boleh digunakan dalam satu kotak. Ini dapat membantu memudahkan guru-guru dan murid-murid untuk menjalankan aktiviti ini di dalam kelas. Kami menyediakan senarai aktiviti brain breaks dan bahan yang boleh membantu seperti USB dan buah dadu mengikut tahap murid. Sebelum kami pilih apa-apa game yang kami nak buat ni, kami ada buat beberapa research bersama teacher kami. Jadi kami dapati bahawa beberapa permainan seperti healthy dice, dancing semua kami jalankan dan kami cuba buat dulu. Kami dapati itu bukan sahaja dapat dari segi kesihatan, yang juga dapat mengurangkan tekanan kepada murid-murid. Kami juga berasa sangsi nak buat brain break sport ni sebenarnya sebab kami masih kanak-kanak kan. Jadi teacher kami banyak membantu kami dalam membuat aktiviti-aktiviti ni, dan sebelum tu kami terfikir untuk membuat basuh tangan selama 20 minit, tetapi basuh tangan selama 20 minit tidaklah tidak menambah motivasi pada murid dan untuk belajar dan juga pergerakan fizikal yang banyak. Jadi selepas kami berbincang, kami dapati brain break box dapat menggerakkan aktivitikan murid dan juga dapat membantu murid menambah motivasi untuk mereka belajar. Kami mencuba pelbagai langkah lah untuk menambah idea dan juga menambah pelbagai aktiviti lagi. Antaranya kami bekerjasama dalam kumpulan. Teacher kami banyak membantu kami dalam mencari idea-idea ni. Jadi kami semua bekerjasama lah dalam satu kumpulan untuk mencari pelbagai idea ni. Kami menyediakan senarai aktiviti dan bahan-bahan yang boleh membantu dalam satu kotak. Sebagai contoh, kat sini kita ada contoh senarai aktiviti brain breaks. Lepas tu kita ada USB dengan dadu untuk bantu cikgu dalam menjalankan aktiviti ni dalam kelas. Cikgu-cikgu boleh gunakan kotak ni apabila dia dapat tengok murid-murid rasa bosan, murid-murid hilang fokus dalam kelas sebab duduk lama sangat. Cikgu-cikgu tak perlu nak runsing fikir pasal aktiviti yang perlu dibuat sebab semua dah ada dalam kotak ni. Tinggal nak jalankan sahaja. Kami dah cuba jalankan aktiviti ni dekat 10 kelas. Antara yang telah kami jalankan adalah healthy dice. Cikgu akan baling dadu ni. Lepas tu dia akan keluarkan kad dengan nombor yang ada dekat dadu ni. Dekat kad tu ada senarai aktiviti yang boleh kita lakukan. Sebagai contoh, lompat bintang, lari setempat dan macam-macam lagi. Apa yang kami dapati selepas daripada kami menjalankan aktiviti healthy dice ni,
murid-murid jadi lebih fokus, lebih semangat untuk belajar dan tak mengantuk dah. Sebab kami nak bagi murid lebih fokus untuk belajar, untuk dapat ilmu tu dengan lebih baik supaya diorang dapat belajar dengan tenang dan lebih bersemangat. Pelajar-pelajar dapat manfaat, guru pun ada juga yang dapat manfaat sebab dia lebih senang untuk mengajar murid-murid dia. Sebelum tu, sebelum ada brain break box ni, saya adalah macam kadang tak berapa fokus bila belajar tu sebab kita duduk dekat tempat masing-masing je, lepas tu susah nak bercakap dengan kawan. Jadi dia tak berapa rasa seronok bila nak pergi sekolah. Tapi bila ada brain break box ni, kita rasa nak pergi sekolah sebab kita nak buat aktiviti dengan kawan semua, macam tu. Firstly, we met up with the directors of KA Petra Sendirian Berhad, to which we share our ideas, we share our brain breaks box ideas and its benefits to the students' health and wellness during MCO. They liked the idea so much that they agreed to fund it. Besides that, we also spread the awareness of brain breaks box to other schools. Seeing that we can't do it physically, we decided to do it online. We conduct live streams regarding the brain breaks box and do other videos relating to it. We then share the link to our social media pages. Firstly, I'm pretty sure you can see how beneficial this idea is to the teachers and students in the school. The most prominent benefit would be that it gives energy and motivation to students to continue learning despite having to sit for so long. Besides that, the other reason behind this is that it also shows that even kids can bring change to the world. By sharing, we hope that we are able to inspire kids like us to do the same to their school and community. When we were first chosen to do this project, we were all very ecstatic, and we think that this project this topic should be brought up because it's a very important subject, especially during the MCO. Our friends enjoyed the activities that we conducted, and I can tell that they were very glad that we were able to do this project because I can see that they were very tired having to learn for a long period of time. Idea asal projek ini adalah daripada Cikgu Maizatul Sarah. Beliau nampak projek ini boleh dijadikan satu batu loncatan kepada murid untuk menunjukkan sifat kepimpinan mereka dalam mencari penyelesaian kepada isu dan masalah yang mereka hadapi di sekolah. Jadi beliau meminta saya untuk membantu beliau menguruskan projek ini bersama-sama. It was our first year joining the I Can School Challenge, and I got to know about it from my state language officer who shared a pamphlet with me, and I was intrigued that the projects would be student-led and it would be able to reach an international level of exposure for my students and my school. So I asked the Year 6 students of 2020 whether they were interested to bring change to the school. And as soon as I got volunteers, we started working on our project. We saw the importance of mental health. We think that school is an important place to gain knowledge and to get an education. And once schools opened after the movement control order in 2020,
students had to follow the new standard operating procedures, which required them to sit in their seats for a long period of time. And yes, we know that learning is important, but we didn't want it to be a stressful or boring process. So we came to a realization that the students needed breaks to re-energize their bodies, their minds, as well as to refocus their attention towards what they were learning about. Projek ini sangat membantu murid kerana mereka boleh menjadikan aktiviti dalam projek ini untuk berehat sebentar, dan guru-guru juga sebenarnya boleh mengintegrasikan kandungan pembelajaran mereka dengan aktiviti yang ada dalam projek ini. Sebagai contoh, apabila saya mengajar tentang direction, saya menggunakan ataupun saya memilih aktiviti healthy dice untuk dijadikan salah satu aktiviti rehat yang sesuai dengan kandungan yang saya ajar tadi. Dengan kaedah brain breaks box ini sebenarnya ia membantu murid untuk menjadi lebih fokus, sebab bila terlalu lama duduk dalam satu tempat, mereka akan jadi bosan dan akan rasa tertekan. So mereka boleh menjadikan mereka hilang minat untuk belajar. Jadi dengan aktiviti ini kita memberi tempoh rehat yang mana aktiviti yang ada di dalam box tu sangat-sangat menarik dan memberi, bukan saja melegakan tekanan yang dihadapi oleh murid tetapi juga kepada guru juga. Jadi tak susah sebenarnya untuk kita engage dengan murid. So I think the FIDS methodology can enable real-world learning because students can actually apply the FIDS process to solve everyday problems that they may face in school or at home. And I think a very important step is feel. Because if you feel concerned about an issue or a problem, then surely you'll come up with ways to solve that problem. And I think that can be applied even outside of the classroom. Sebagai seorang guru, saya rasa sangat berbangga dengan semangat dan kerja keras yang ditunjukkan oleh pasukan ini. Bagi saya, sebagai seorang dewasa, kita perlu memberi lebih banyak ruang dan peluang kepada mereka, especially kanak-kanak, untuk menyuarakan suara mereka dan beri peluang kepada mereka untuk membawa perubahan kepada dunia. Saya rasa sangat terharu kerana ramai yang menyokong mereka dan mereka tidak pernah berhenti berputus asa untuk terus menyebarkan kebaikan daripada projek ini. Jadi saya rasa ia perlu diteruskan dan semangat dan seperti ini boleh menjadi inspirasi kepada semua kanak-kanak di luar sana untuk membawa perubahan bukan sahaja kepada diri sendiri tapi juga kepada sekolah dan juga komuniti dan masyarakat. I'm amazed that these students were able to raise awareness on mental health and taking brain breaks in classes, as well as reach visibility. To be the first team in our school to bring such a big impact is truly something. And I know that they have inspired their younger friends and schoolmates to take on big endeavors to bring change to the school and the community. And we can see this year, the students are focusing on bridging the gap between mainstream pupils and students who have special needs and learning disabilities. Saya rasa ini adalah sangat penting bagi guru-guru menyokong murid-murid dalam melaksanakan projek ini dengan menggunakan brain breaks box dalam proses pembelajaran pengajaran mereka. Guru boleh menambah dan mengadaptasikan aktiviti-aktiviti yang baru yang bersesuaian dengan objektif pembelajaran mereka dalam brain breaks box. Selain itu, saya rasa guru-guru juga boleh menjadikan projek ini menjadi skala yang lebih besar dengan membuat hubungan jaringan dan hubungan dengan guru-guru sekolah lain, pegawai-pegawai dan organisasi-organisasi di luar sana. Sebab saya percaya sekiranya guru-guru di sekolah di luar yang lain mengetahui kebaikan dan kegunaan brain breaks box ini, saya rasa pasti guru-guru ini akan suka dan akan mengaplikasikan projek ini di sekolah mereka.
Projek ni memberi ruang dan peluang sebenarnya kepada murid-murid untuk mengasah kemahiran kepimpinan yang sedia ada pada diri mereka. Murid ni telah mencari jalan penyelesaian di mana permasalahan di sekolah seperti musim pandemik ini mengikut situasi norma baharu. Mereka telah merancang dan membuat aktiviti yang mudah supaya mudah diikuti, tetapi ia memberi kesan atau impak yang sangat kuat serta positif. The first problem that we faced was we just trying to find like other activities. We can't just put like 2 or 3 activities. We need to put a bunch. So to just keep it short and simple. Kami sedikit sangsi untuk melakukan projek ini dan tidak yakin. Kami kebanyakannya bergantung pada guru kami kerana kami merasakan yang kami ini tidak mampu sebagai kanak-kanak untuk melakukan projek ini. Banyak yang kami hadapi during the project sebab kami perlu membahagi masa untuk pergi untuk berbincang bersama dengan guru-guru dan kawan-kawan ketika waktu persekolahan dan selepas waktu persekolahan. Kami juga susah untuk memperkenalkan projek kami kepada sekolah-sekolah lain secara fizikal kerana kami perlu mengikut SOP yang telah ditetapkan. Masalah terbesar kami selepas habis projek ni adalah kami nak meluaskan lagi Brain Breaks Box ni kerana kami semua sudah masuk ke alam sekolah menengah. 3 daripada kami berada di sekolah berasrama penuh, jadi ia menjadi sukar untuk kami berinteraksi dan datang untuk mengambil orang semua kerana SOP yang telah ditetapkan dan perlu dipatuhi oleh semua orang. Jadi, guru kami menubuhkan satu lagi pasukan untuk meneruskan Brain Breaks Box ini. My parents, well, they were first very concerned because they were afraid that I would not be able to focus during my studies. But I proved to them wrong, that I am able to study well, even though that I am working very hard to make this project a success. So they were very happy that I'm also able to help the economy. Pada fasa akhir projek, sebenarnya murid-murid cabaran yang dihadapi oleh murid-murid adalah mereka sukar untuk mendapatkan bahan-bahan untuk menghasilkan lebih banyak Brain Breaks Box kerana pada ketika itu kanak-kanak tidak dibenarkan untuk memasuki premis kedai. Jadi mereka terpaksa menggunakan alternatif lain untuk mencari bahan-bahan untuk menghasilkan lebih banyak Brain Breaks Box. Selain daripada itu, mereka juga menghadapi kekangan untuk berkongsi idea dan kebaikan projek ini kepada rakan-rakan dan guru-guru di sekolah lain. Jadi alternatif yang mereka gunakan adalah mereka merekod video diri mereka dan menguploadkan, memuat naik di YouTube. Kemudian mereka sharekan ataupun kongsikan link itu secara sebar luas kepada semua rakan-rakan lain untuk supaya semua dapat manfaat dan kebaikan yang sama daripada projek ini. So I think it was a challenge to continue to scale the project because these students, they were in year 6 in 2020 and in 2021 they moved to their respective secondary schools.
And towards the end of the project, they were actually able to raise funds to make more brain breaks boxes. Unfortunately, we didn't have time to buy the materials and make more. So I think a possible solution for that would be to find a new group of students to continue the work of their senior SKDC superheroes. The FIZ methodology stands for feel, imagine, do and share. And personally, my favorite step would be the share step. This is because our link spread like wildfire to a point where even the state education director shared our link to his Telegram feed. And I love to see the positive feedbacks that were given on our Facebook pages, our YouTube channels, and I am very happy to see that our efforts didn't go unnoticed. Saya paling suka step 2 sebab murid-murid dapat menari, menyanyi dan bergerak dalam kelas setelah duduk dalam jangka masa yang lama. Saya berasa sangat gembira dan bangga apabila melihat aktiviti-aktiviti ini dijalankan di dalam kelas. Rakan sekelas saya juga menyatakan bahawa dia merasa teruja apabila guru menjalankan aktiviti ini kerana dia berasa lebih cergas dan lebih fokus untuk meneruskan kelas. Saya sangat suka pergi ke kelas dan membuat demonstrasi kepada mereka kerana saya sangat gembira apabila melihat mereka kembali bertenaga, fokus dan kembali motivasi untuk belajar. Step yang paling saya suka ialah imagine. Sebab imagine ni saya teruja bila saya dapat berjumpa dengan kawan-kawan dan guru-guru untuk berbincang aktiviti mana yang sesuai untuk kami punya projek. Kami juga bersungguh-sungguh untuk mengatasi isu-isu yang berlaku di sekolah. I like the first step because like we sat in a group and then we get all the problems that we had in the school and then find the solutions. Bagi saya, I Can School Challenge membantu dalam meningkatkan tahap keyakinan saya. Saya dapat mengaplikasikan kemahiran ni apabila bercakap di halayak ramai dan seterusnya saya dapat membantu rakan-rakan saya yang lain. Saya sangat yakin tidak kira berapa usia kita masih boleh membantu memberikan impak yang besar kepada dunia. Walaupun belajar itu penting, tapi kita perlu juga cari masa untuk berehat. Ingat, kesihatan mental juga sangat penting. Ini boleh menjadikan kita kurang tekanan, lebih fokus dan lebih produktif. The most valuable lesson that I learned from this project is that the students' welfare is also very important. Seeing that it's not only adults, but also students are also suffering from stress, anxiety, depression. So that we should also focus on that, especially seeing that during MCO our movements are restricted. We aren't allowed to go to talk closely, communicate closely with our friends. So following Gandhi's quote, we should be the change that we want to see in this world. So imagine a world where everyone thinks the same. Imagine that wonderful world. Lesson that I learned is no matter how old you are not even too young to be heard. Just express your idea and then just know that you can make change possible. We are all superheroes. Dalam jangka masa norma baharu ini, kita tidak tahu bila corona ini akan berakhir. Jadi, kita perlu menyesuaikan diri dengan keadaan norma baharu sekarang. Jadi, anda semua perlu tahu yang anda tidak keseorangan. Mari kita lakukannya. Kami semua berharap yang kami semua menjadi model kepada semua murid di luar sana dan juga menjadi contoh yang terbaiklah, contoh terbaik untuk murid-murid dan juga semua guru-guru semua mengikut brain break box yang kami buat ni dan kerana ia dapat mengurangkan kadar tekanan kepada murid dan juga membuat murid bergerak dalam masa yang sama. To me, learning is doing, thinking, planning, investigating and evaluating. And in order to do all that, all the senses need to be used. We need to see,
listen, experience, feel, and even smell the world around us. Secondly, we need to pay attention to our learning environments. And with that, we mean places, communities, and practices where learning takes place. And of course, it includes tools and services and materials we are using. But also mental, emotional, and social aspects are highly important elements of supportive learning environments. And learning takes place outside the classroom and school as well, which we often forget. To keep up motivation in learning, importance of pedagogies and learning methods needs to be highlighted. Methods chosen have to be suitable for the purpose. They need to be flexible and they need to change over time or if the situation so requires. And small breaks during a school day are quite important. Students need time to rest, interact with others, and build social connections. There needs to be a structure in a school day when students can take these breaks and recover before moving to their next assignment, and these breaks can be also in the middle of the lesson. During the pandemic, it has been obvious that one of our key priorities is the safety. And everyone must be safe, but also feel safe. This means not only the physical safety from the virus, but also social and emotional safety, including social connections and supportive emotional environments. It has become obvious that schools need to invent new teaching methods and learning environments for post-pandemic schooling. In these different types of hybrid methods will be considered. But maybe main dilemma might be that how we get the best from both worlds, online learning and in-person collaboration. That means that teachers need to create new ways of teaching, moving even further away from rote learning towards active, project-based, and also technology-assisted learning methods. And teachers need students and parents' support in doing so. We all need to accept that the pre-pandemic school we are used to is not the school of a future any longer. The opportunity for students to contribute to their own learning and well-being is very important and needed. One of the reasons for that is that the roles of students are changing. They are not in any way only receiving parties of information coming from teachers and other adults, but instead they are active learners who set targets, reflect and analyze their own learning and solve problems. One of the key skills for students is to learn how to learn. In this, they need motivation and self-awareness on what is the best way for them to acquire new knowledge and skills. They need to recognize their personal ways of learning and apply those into practice. And hopefully, the joy in learning is always present, at least most of the time. We as adults need to support our children on that journey. We need to give them room to be innovative and active members of the society. And we need to build structures that give them opportunities to do so. Also, after students come up with a project or a model that supports their learning and growth, we need to take care that those outcomes are used as a part of our everyday life. Sejak beberapa tahun kebelakangan ini, kita sering melihat laporan-laporan media yang menulis tentang isu yang dihadapi oleh murid-murid sekolah. Daripada isu baik berat sehinggalah tekanan yang dihadapi untuk mencapai kecemerlangan akademik. Tambah-tambah pula, sekarang apabila banyak kelas berlangsung secara dalam talian, menerusi proses pengajaran dan pembelajaran di rumah, PDPR. Semakin sukar untuk anak-anak kita memfokuskan pada pelajaran apabila berada di rumah dengan gangguan yang di sekeliling. Namun, mereka berusaha juga untuk menyertai semua kelas yang dijadualkan serta menyiapkan semua kerja rumah yang diberi. Hingga tiada masa untuk menikmati keriangan menjadi kanak-kanak. Akibatnya,
mereka berasa tertekan dan tidak dapat menangkap semula subjek yang dipelajari. Sebab itu, perlunya keseimbangan dalam pembelajaran dan aktiviti di luar. Bayangkan dengan adanya brain breaks box di setiap sekolah, kita boleh memberikan sedikit masa untuk anak-anak kita merehatkan minda dan mencerdaskan minda. Sedangkan telefon bimbit dan gadget juga memerlukan sedikit masa untuk dicas semula. Ini kan pula tubuh badan kita, iaitu komputer yang paling kompleks dan berkuasa. Tidak kiralah sama ada anak-anak kita telah kembali mengikuti kelas di sekolah atau menerusi PDPR secara dalam talian, kita seharusnya memberi masa kepada mereka untuk berehat seketika. Sekiranya mereka di dalam kelas, apa kata sebelum kelas bermula, kita buat sedikit aktiviti seperti senaman ringan atau memulakan perbualan seperti memberi teka-teki berkaitan dengan subjek yang dipelajari. Bagi yang masih meneruskan PDPR, cuba kita amalkan tips ini yang dipanggil nisbah 20, 20, 20. Setiap kali kita menghadap skrin komputer, pastikan untuk berehat selepas setiap 20 minit. Cari sesuatu objek yang jaraknya kira-kira 20 kaki daripada tempat kita berada. 20 tu lebih kurang 6 meter ya adik-adik. Pandang objek tersebut selama kira-kira 20 saat. Ini bukan sahaja boleh merehatkan minda, malah boleh merehatkan mata yang dari pagi hingga ke petang terdedah kepada skrin gadget ataupun komputer. Tapi apabila sudah diberikan masa berehat tu, jangan pula adik-adik ambil kesempatan ya. Ingat, subjek pelajaran juga perlu diutamakan. Sehingga kita bertemu kembali di episod yang akan datang, jangan lupa untuk mengikuti Majalah Didik di Facebook dan Instagram. Sekiranya ada sebarang komen dan cadangan, usah malu-malu, kongsikan dengan kami. Siapa tahu, lain kali kami akan melawat ke sekolah anda pula. Jumpa lagi. Saya Nadiah Abdul Latif. Assalamualaikum.